Mama? Per favore. E dire, raccontate che ma la salla per assumere con la culo di lì. Hai jai kisian, cuma harap nak kisian. Ini arah nama biaya kunci dah jauh di ni. Cukup kurang tu dinda ul. Ini arah ek bahasa ni kalau kita orang jauh ni. Ha, keng betam, tu yang guru mangsa harap koro. Mang harap nak kunci mana nuah boy? Nuah boy yang tu bodi lah, mai kia ni arah tu sihat dah inda. Arah tu tu sorry kerap berikan, mana lah, tuan aku orang boleh kerja lagi. Haba yang ki, arah mana kia haba yang? Yang lah sorry jadi, arah itu mana tuar eh, bayaran ada lagi. Arah jadi jauh eh, dah. Aye, mana koro? Punor dina ini hilir, agama setu asyum. Eh, ar korat mas amma asa, tu mala sahiji ti rakib buana. Anu abu, punor dina nu asyum, hilir hilir. Manusia biaya kori yere zamalu syang jar korre, iya zamal jar kujo soli kori balai. Aye, tu hana ar moriyo nazar kyo, bidese nazar kyo. Ella nasti aha ta mukutum bargaina koro. Emike zai tu lagi tu nu. Tu dong jodi engguri monharap koro tu lagi, anto zai tu mana hana. Zai tu mana, anto fet tu lagi ane. Factory betul ibu tu siapa bicara tak? Kira tu orang ini nuah biaya kau tu, ayo nuah biaya kau tu, ayo tuh orang agaru tu timbar biaya nak kau tu mara, nasi no? Ya ni ni, tu dia no buzar. Aja, ada has gula no mai. Woi, ni ada has, ni bete mara hana, ki bete mara kia hasa ase, ar monogoran, ada tu dia has guri, bilad mazhe, alsu ada ruah ruah badar hana hamne. Nunggu tuh. Lo mau bebasnya mana juga lo itu dure zaman tuh harusnya kias. Ha, sih terunggu tuh tuh ya, marah lagi. Ama. Ama, ayon. Ama aku tuh harus ada. Ama dari kita dia aja, aja ibu hilang terus. Kias. Oh. Ha, kau itu merah. Zorbi di. Oh. Hilang bumbu lah zorbi tepuk. Ama. Ama. Ya, ono borak ka. Anak saya sih tidak ikut. Mama, kamu pernah honna ada nazar ya? Ada honna kisah kecil. Abah, ada kigori bu. Bapa mori gigi, biar orang sekarang kisah laki gigi na. Harara ada kigori bu. Dasgera mau, soros sorry gori le. Aye jadi moriu saya gigi. Thorolai, akan gawat teri bu. Kau ke? Gaya tu semua, sudah panen apa lagi sama. Mama, aye jadi tu. Tapi gigi. Zagor, halal syarat. Siapa dah nak zai safu? Zai ke? Oh ya, baru saya rekam. Oh ma, saya rekam. Tak, hai, hai ma, ama, tak nak hamil. Tiada ma yang mata nana. Ada ubur ubur. Ya, ubur ubur nanti. Orang selim ni. Jadi apa? Ya, ma yang fokus di dalam tu. Biar balik muda, hamgora tu dua niya tu tu. Dolanir buat idiricer ni, idiricer bono ni. Oh, idiricer bono. Kocak barangul gulir, fadhul, barang fana koyak tu. Ya, kamu tadi ni. Ida, Allah fitting garai tadi ni. Bang. Aree benda fitting oih bodoh na. Kenapa tu? Aree, dolanir loge, apne loge line asa na, short line. Hah? Eh. Oih dolanir eh, fushle fushle, ek din kasih lagi kanya, 3 jam tak lagi dibe. Parah tahu yus, tuan itu dolan ini loy lain garam puri loy, dolan ini dia le anak puri loy, aje sok. Aja, oda, union kerja tu Canada nationa, tu Canada ni dah kau, member allor putih guardor, member allor malti beran di cara di lip dia suruh dora, ayah kan ayah, manusia ni dek kau bapa mana kau? Assalamualaikum. Wah, bismillah. Tui, eh, aku dulu nak tu dure-dure ke atas. Babi asal, kau bodoh. Aku babi asal, toki. Apa dia? Aku ni mana nak kalah? Aku cinta goriti. Aku ke babi asal, dora hai gini. Orang orang kiri. Aduh, aku lantas siarman. Siarman orang. Aku kalau muda kasih bibi aku ribu lansi bibi aku ribu. Soalnya nak cermin kusi tadi. Kenapa kusi kuju? Orang itu bodoh dino yang ada kisah ini nolong. Cari beno dah ham, cari gini. Ada kotor kibi apa? Turun ada kotor rul lah. Bata diem dah nuni. Boleh skop bata diem, video apa bata diem. Ada kotor rul lah bata diem. Kita ada hobi dia nazar tu dia lagi yang. Kita turun ini.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau ayo.
Astam boy, nuai, enak hati, level level borat jago boy, itu nuai boy, chairman yang dekik, bok sokar hati, bocah otte tu mana tu galas ni tu ni. Nol dah, kos chairman yang dekik le, tak ada si bondon ni, jadi tu, sure, chairman tu nak kena hati mesti galas ni, tu, ini nol kos lah. Bisa, boleh chairman siap, kerja ni mai fui be, mama ramai itu, bisi ane itu tu nki, shopit tu boleh. Ke? Shopit tu hati hati na? Siapa yang ada apa shopping tu orang tak hot deh? Aku yang gua cuma hot na. Aja, tadi tu orang kau budhi kita. Cui, aja dah pe. Eh, kau naik, ada dua ratus tadi. Dua tahun je ya re. Itiar, itu je hard kuteri. Eh, hard ni sih gori jutaan lah aja. Malah budhi. Aja, hot orang, gosar dua ratus orang mesti. Aku budhi ke hoiben. Gosar dua ratus orang hoiben deh. Jutaan hard, ini dah sini. Itu siapa yang lehak kau jual deh? Ibu kau. Aul. Tolong edit siapa nak cuci? Ia nak hujan akan hujan bawa dah. Tapi nak kerap dia guru galabi. Tapi nak esok malam dia. Aje. Aku nak kulit dia. Nana aku ni dia. Aje siapa sih? Alam orang ni kan? Umar, anjuman ini. Oh, nara tu date terang, form deh muka. Aje. Tuh lagi guru dia deh. Oi, mami, asik. Aje, tu dah yang hamzah tu, ya? Ibar haramzah dia dah ayu, mami. Tengah ada jura fuli bayi. Suka. Ar, kata nak zuta indi, Azia. Ham gori di umde. Para siar mana hasil zabi abi zabi abi zabi abi. Aro no topik tu no. Aro no sih. Ayo di cerma. Lati lati asyam mana ya re? Har garut tak ke? Hai kau ni vari? Si si si. Kadat tulah je zuta. Si? Ah. Hat zuta. Syam mana zuta? Syam mana zuta? Ah. Mana besar mana kisah mana? Kisah mana? Kisah mana? Mama. Ini tak budin nama vari kisah. Oh, tak syam mana re? Salam guru bela jadi kau syam itu calon bor bala manusia. Itu dah kau tu nak ayam. Hari esok tu gosar tu saya. Saya tu but. Goran ni sih siar mana sih tuan? Oh, tarman eh? No, bukan sih. Lati lati tarman lagi. Wah. Unor, ama yang ala hodde siar mana le khushi gori bela jatuh. Aha, hodde nozayum, ama yang sama rono muti sara nozayum. Ama, salam gitu saja kau jawab. Salam gori bela. Salam gitu kisah siar mana baru jawab rona. Bisa hodde, mama ini bisa hodde hodde. Ama, aje aje tiga sama tiga se, aje tu budin tu baru jawab tuan aku kisah. Iya, aje aje kau ni aje. Tore rakibu. Baba, ayun. Hey, ayun baba. Orang lain. Baba.
Hai, maaf, guru. Hai, senari, hai, yang